أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mukhtasar Sahih Bukhari. Karangan Imam Bukhari rahimahullah ta'ala bi ulumi fi darain amin Allahumma amin. Surat ke-30. Surat ke-32. عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل ثلاثة نفر فأقبل اثنان إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وذهب واحد قال فوقفا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الثالث فأدبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ألا أخبركم عن النفر الثلاثة أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا الله منه وأما الآخر فأعرض الله عنه. Diriwayatkan dari Abu Waqid Al-Laythi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk di dalam masjid dengan beberapa sahabatnya, tiga orang duduk datang menemuinya. Dua dari mereka duduk di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang yang ketiga pergi begitu saja. Perawi menambahkan dua orang itu tetap berdiri di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sementara waktu hingga salah seorang dari mereka menemukan tempat di tengah-tengah lingkaran dan duduk di sana, sedangkan kawannya duduk di belakang mereka. Dan orang yang ketiga pergi begitu saja. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyelesaikan khutbahnya, ia berkata, "Maukah aku ceritakan padamu tentang tiga orang ini? Yang seorang pergi menemui Allah, maka Allah membawa dia ke dalam kasih dan sayangnya. Yang kedua merasa malu kepada Allah, maka Allah menempatkan dia di dalam kemurahannya dan tidak menghukumnya. Sedangkan orang yang ketiga memalingkan wajahnya darinya, maka Allah memalingkan wajahnya dari dia." Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba idza syi'ta sahla. Hadis yang dalam kitab yang ada dengan saya urutan hadisnya yang ke-60, daripada Abi Waqid Al-Laythi anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika duduk bersama dengan para sahabat di masjid, dan mereka para sahabat ketika duduk bersama dengan Rasulullah dalam keadaan berhalaqah, yakni duduknya sahabat dengan baginda Rasulullah dalam keadaan berhalaqah memberikan pemahaman kepada kita salah satu sistem pengajian di zaman Rasulullah adalah duduk di bawah dan ianya adalah berhalaqah. Berhalaqah artinya satu orang duduk dikelilingi, macam kita punya majlis ini, lebih kurang seperti itu. Bahkan dalam riwayat yang lain, beberapa kejadian yang lain ketika baginda Rasulullah dikatakan dalam riwayat itu Nabi baina dhahranaihim, Nabi di tengah-tengah mereka. Ini kalau Nabi di tengah, maknanya mereka sedang mengelilingi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah merupakan salah satu cara tradisional yang ada di zaman Rasulullah yang kekal hingga hari ini di dalam sebahagian tempat-tempat ataupun pondok-pondok pesantren.
walaupun bukan bermakna duduk di atas kursi itu bercanggah dengan sistem pendidikan atau cara Nabi mendidik dan mengajar, akan tetapi bila mana cara duduk seumpama ini dalam pengajian dan pengajaran diabaikan, tidak dijaga, ianya akan menjadi satu sejarah yang punah atau sejarah yang dipendam, dan kita tidak termasuk menghidupkan sistem pendidikan yang ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan diartikan kita tidak mahu mempergunakan kemudahan yang ada di zaman kita sekarang. Akan tetapi bila mana kita melihat bahwasanya manakah yang perlu untuk kita dahulukan dan kita lestarikan serta kita jaga, cara yang dibuat oleh Barat umpamanya, ataupun cara yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal ini keadaan ini digambarkan oleh sahabat Rasulullah tentang cara Nabi mengajar adalah dalam bentuk halaqah, yakni dalam bentuk Nabi duduk dan dikelilingi oleh para as-sahabat. Yang pertama. Yang kedua, masjid adalah merupakan bukan hanya sebagai tempat ibadah, salat, mengaji dan berzikir sahaja di zaman Rasulullah. Akan tetapi ianya mempunyai fungsi sebagai madrasah untuk mengajar pelbagai macam bidang ilmu di masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ianya berkekalan sehingga wafatnya Rasulullah. Bahkan pada kurun pertama, kedua dan ketiga, masjid adalah merupakan sumber informasi maklumat dalam pelbagai macam bidang. Bahkan bagi mereka yang berpeluang untuk pergi ke Mesir, maka akan didapati satu masjid namanya Masjid Sultan Hasan. Di situ ada 4 mihrab. Ada 4 mihrab, yakni 4 tempat yang dibuat macam salat. Tapi bukan untuk salat. Jadi masjid itu 4 persegi macam ni. Satu mihrab di sini, satu mihrab di sana, satu mihrab di situ, satu mihrab di sana. Adalah ada 4 imam daripada 4 madhab yang duduk di setiap mihrab bagi sesiapa yang ingin mendalami pelbagai macam bidang ilmu fiqh ataupun hadis, diwakili oleh imam yang mewakili 4 imam ini: Abu Hanifah, Al-Imam Malik, Al-Imam Syafi'i dan juga Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Yang nak belajar fiqh, Abu Hanifah ada imamnya yang duduk, yakni seorang alimnya. Yang nak belajar fiqh, Maliki, Syafi'i dan juga Hambali, dan demikian seterusnya. Di tanah suci Mekah, sebelum adanya perluasan masjid, di sekeliling Kaabah ada bangunan dengan macam gazebo macam tu, kecil. Duduk seorang imam juga di situ sebagai rujukan kepada para jamaah haji ataupun umrah daripada pelbagai negara yang mempunyai latar belakang pelbagai madhab. Bila mana ada kemusykilan, datang kepada imam masing-masing. Yang datang daripada Mesir ataupun daripada Morocco bermadhabkan Maliki, datang kepada orang yang alim dalam madhab Maliki, yang Syafi'i datang kepada Syafi'i, dan seterusnya. Ini menunjukkan bahwasanya dalam abad-abad dahulu, sistem pendidikan dalam tradisional dan juga menjadikan masjid sebagai madrasah adalah merupakan warisan yang diwarisi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah ketika melihat ramai daripada para as-sahabah dan juga tabi'in mulai sibuk dalam hal keduniaan setelah wafatnya Rasulullah, maka Abu Hurairah pergi ke pasar, di mana pasar adalah merupakan tempat ramai daripada orang datang untuk berniaga dan mencari rezeki, sehingga tumpuan ramai kepada pasar untuk mereka bekerja dan mencari rezeki lebih daripada perhatian mereka kepada masjid untuk dijadikan tempat mereka mengisi ilmu yang diajarkan dalam masjid tersebut. Di dalam ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menegur kepada golongan para as-sahabah yang menyibukkan diri banyak waktu dalam hal keduniaan dan membiarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
berada di rumahnya dan tak ada orang yang belajar mengambil ilmu daripada Rasulullah, falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din. Hendaklah segolongan daripada kamu ini, yakni para sahabat, ada segolongan yang belajar kepada Rasulullah, dan tidak semua yang pergi ke pasar untuk berniaga ataupun bekerja. Yakni kalau nak pergi bekerja pun jangan pergi semua, sebab masa yang kamu ambil itu untuk bekerja di pasar adalah masa itu akan hilang daripada diambil manfaat ilmu daripada Rasulullah, karena ramai orang yang sibuk dengan pekerjaan keduniaannya. Maka kalaupun ada yang akan pergi bekerja, jangan pergi semua, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dalam hal itu mereka yang pergi berniaga, sebahagian orang tak pergi bekerja, tapi duduk bersama dengan Rasulullah untuk mengambil ilmu. Nanti yang pergi ke pasar dan bekerja belajar ilmu daripada yang duduk dengan Rasulullah SAW. Maksudnya apa? Jangan gunakan masa semuanya untuk dunia dengan alasan saya ada tanggung jawab, saya kena mesti cari makan, saya kena isi dapur saya. Semua orang kena makan, semua orang kena isi dapur juga. Tapi manakah yang lebih patut untuk didahulukan untuk diisi? Dapurnya atau hatinya? Perutnya atau akal, fikiran dan jiwanya? Maka seseorang yang bijak akan tahu mana yang patut untuk diisi. Perutnya diisi, otaknya diisi, hatinya juga diisi, baru dia lengkap. Ini adalah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, larangan kepada mereka untuk pergi menghabiskan masa bekerja tanpa mencari ilmu. Abu Hurairah pergi ke pasar, bagi tahu kepada mereka, ya ahlas suq, wahai orang berada di pasar, kamu sibuk dengan urusan keduniaan, sementara warisan Rasulullah dibagikan di masjid. Orang pun datang, dipikirkan warisan Rasulullah itu adalah harta ke emas, ke perak, ke mereka pun tertanya-tanya juga, Nabi kan tidak meninggalkan warisan, macam mana ada warisan dibagikan di masjid? Warisan Rasulullah. Maka datang pergi ke masjid, jumpa apa? Halaqah-halaqah ilmu, yakni halaqah majlis-majlis ilmu. Maka kata mereka yang datang ke masjid, jumpa balik dengan Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, engkau bagi tahu warisan Rasulullah dibagikan di masjid. Kemudian kami tidak mendapatkan apa-apa agihan. Kata Abu Hurairah, apa yang kamu nampak? Kalau kami nampak halaqah-halaqah ilmu sahaja. Kata baginda Rasulullah, itulah kata Abu Hurairah, itulah adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majlis seumpama ini di rumah Allah secara khususnya adalah merupakan bahagian daripada warisan Rasulullah, karena Nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham, akan tetapi meninggalkan ilmu. Baginda Rasulullah masuk dalam masjid. Ini di zamannya, di zaman baginda Rasulullah. Masuk ke masjid ada dua halaqah. Satu halaqah zikir, satu halaqah ilmu. Kata baginda Rasulullah, dua majlis ini baik, tapi yang ini lebih baik, yakni majlis ilmu. Maka Nabi duduk di situ, lalu Nabi bersabda, innama bu'ithtu mu'allima, saya diutus adalah sebagai pembawa ilmu atau penyebar ilmu. Dalam hadis ini maknanya di masjid Nabi pun ada halaqah-halaqah juga, yakni halaqah yang berzikir atau berdoa kepada Allah, dan juga ada halaqah ilmu. Artinya di zaman Rasulullah pun sistem pengajian masjid adalah merupakan tempat ataupun madrasah untuk mencari ilmu bagi para as-sahabah. Kurun demi kurun, masjid adalah merupakan tempat untuk mencari informasi. Hada berkenaan dengan masalah faedah yang kedua yang perlu diambil. Yang pertama, sistem pendidikan zaman Rasulullah dalam bentuk halaqah. Yang kedua adalah masjid merupakan madrasah pertama untuk mencari sumber informasi ilmu. Kemudian yang ketiga adalah ramainya orang yang datang mengelilingi Rasulullah untuk belajar. Ramainya orang di sini menunjukkan mereka ketika itu amat antusias atau punya semangat yang tinggi untuk mencari ilmu, sehingga halaqahnya penuh, majlisnya penuh. Majlis apa? Majlis ilmu. Di zaman kita sekarang, kalau kita melihat majlis-majlis yang lara, berbayar pun orang datang. Bola sepak belum main itu pertandingan, tiketnya dah habis dulu. Apa gerangan kalau majlis ilmu dibuat di satu tempat berbayar?
berapa agaknya yang akan datang untuk majelis ilmu. Yang free saja pun orang tak semua datang. Artinya dalam hadis ini adalah ingin menggambarkan bagaimana keadaan majelis ilmu di zaman Rasulullah. Ramainya orang kehausan ilmu walaupun hidup di zaman di kurun yang paling baik. Hidup di zaman Rasulullah masih datang cari ilmu. Sahabat semuanya datang cari ilmu. Kita di zaman sekarang ini zaman fitnatud dunia, zaman orang berebut, bersaing dan ingin menjatuhkan hal keduniaan, pada masa yang sama tak merasa kekurangan di dalam ilmu sehingga didapati ramai majelis ilmu kosong. Terlepas daripada yang membawa ilmu, tapi ramai juga majelis-majelis ilmu yang diadakan, dan yang datang adalah yang memang nak dibandingkan dengan yang tidak datang, lagi banyak yang tidak datang. Walihada hadis ini menjadi teguran kepada masyarakat Islam khususnya supaya meniru al-qarnul awal, generasi kurun pertama yang mereka sudah pun berilmu tapi masih datang majelis ilmu, menghadiri majelis ilmu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian baginda menceritakan dalam majlis itu tentang datangnya 3 orang. Yang satu melihat adanya tempat yang kosong dalam halaqah itu. Yakni halaqah itu agak penuh. Lalu kemudian ada ruangan di tengah-tengah halaqah kosong. Maka orang itu melalui celah-celah jamaah yang duduk untuk sampai ke tempat yang kosong itu. Yakni tentunya melalui kepada para jamaah. Apakah hukum melalui jamaah untuk datang pergi ke tempat yang kosong yang berada di hadapan kalau dia datang lewat? Di dalam adab al-majlis, di dalam adabul majlis terdapat beberapa adab yang perlu untuk dijaga. Yang pertama, hendaklah berada dalam keadaan tumakninah. Tumakninah, tenang di dalam majlis. Yakni tidak bising dalam masjid, tak ada yang bercakap satu dengan yang lain. Tak ada yang bikin joke di tengah-tengah majlis sedang berjalan. Tidak sibuk dengan perkara selain daripada fokus kepada apa yang disampaikan. Gali Imam Syafi'i mengatakan, saya bila belajar kepada Imam Malik, nak minum air di hadapan Imam Malik segan. Khawatir Imam Malik nampak aku minum, terganggu konsentrasinya dengan gerakan aku ini mengambil air untuk minum. Baginda Rasulullah bila mana mengajar, kata perawi meriwayatkan, seakan-akan di kepala para sahabat ada burung yang hinggap. Bila burung itu di mana burung itu akan hinggap? Di tempat yang tenang ataupun yang dia diam, tak bergerak. Kalau bergerak burung itu akan terbang. Kepala para sahabat duduk tenang, tak bergerak karena fokus mendengarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, seakan-akan dianggap batu oleh burung itu sehingga hinggap di kepalanya. Daripada tenangnya para sahabat ketika duduk bersama dengan Rasulullah SAW. Dalam keadaan seperti ini, generasi kurun pertama, kedua dan ketiga di dalam menghadiri majlis-majlis ilmu, tak ada bising, tak ada bunyi handphone, tak ada handphone pun masa itu, tak ada orang SMS ketika dalam majlis ilmu. Karena apa? Menghormati apa yang ada di dalam majlis itu. Kehormatan majlis itu bukan kepada zahir ramai atau sedikitnya, tak. Kehormatan majlis bergantung apa yang diadakan dalam majlis itu. Yang hadir 1 juta orang, majlisnya majlis mungkar, 1 juta mungkar.
Yang hadir 10-15 orang, majelisnya majelis baik, 10-15 orang dapat kebaikan. Dia bergantung kepada majelis itu apa yang ada dalam majelis tersebut. Hada perkara yang basic di dalam majelis atau adab dalam majelis. Orang yang datang dalam majelis, bila mana majelis itu sudah penuh, maka duduk di mana berakhirnya saf. Nabi sendiri terkadang bila mana sahabat duduk dalam sembang ke dalam apa ke walhasil dalam satu majelis yang di situ bukan Nabi mengajar, mungkin mereka sedang duduk saja, Nabi akan duduk di akhir majelis itu. Di antara adabul majlis, bila mana majlis sedang berlangsung seperti ini, orang datang lewat, jangan mengucapkan salam. Lebih-lebih lagi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang pun dosa, Waalaikumsalam, terputus orang yang nak bercakap, terputus konsentrasi, dah lari sikit. Nak salam kepada orang yang dia duduk di sebelahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sebelahnya okey. Tapi dia datang lewat, nak ucap Assalamualaikum sehingga orang pun sibuk jawab kepada dia, tidak menepati kepada adabul majlis. Di dalam adabul majlis, tidak bersalam ketika guru mengajar, karena salamnya mengganggu apa yang akan disampaikan. Terkadang pun lalai juga, terlepas apa yang disampaikan, lupa. Walihada, ini beberapa perkara yang berkaitan dengan adabul majlis. Di antara adabul majlis, tidak boleh membangunkan orang lain. Yang datang awal, ada orang datang lewat, ayo bangun, bagi orang lain dulu. Tak boleh. Kata baginda Rasulullah SAW dalam hadis, la yuqimanna ahadukum ar-rajula fi majlisihi thumma yajlisu fihi. Tidak dibenarkan salah seorang daripada kamu membangunkan orang lain daripada sebuah majlis dan dia duduk di majlis yang dia bangunkan orang lain. Dengan dakwaan, aku orang alim, aku yang senior di sini, aku yang lebih tua di sini. Yang lebih alim daripada engkau Rasulullah duduk ke belakang. Yang lebih tua daripada engkau Rasulullah duduk ke belakang. Ini adab di dalam majlis. Tak boleh membangunkan orang. Kecuali Sayyidina Abdullah ibn Umar, kalau dia datang agak lewat, ada orang bangun untuk persilakan beliau itu duduk, beliau tak mau duduk. Apakah hukum orang bangun untuk orang lain mendudukkan dalam majlis? Katalah mungkin yang datang itu orang yang dituakan, yang dibesarkan, ataupun apa saja yang ada pada orang tersebut. Bila mana orang itu bangkit dengan ridhanya, keridhaan orang itu untuk menyerahkan kepada orang lain, maka orang itu bila mana duduk di tempat dengan keridhaan orang itu, bagi dia tidak mengapa untuk duduk. Hanya bagi orang yang dia bangun melakukan perkara khilaful aula. Apakah khilaful aula? Khilaful aula melakukan perkara yang tidak digalakkan. Kenapa dia melakukan perkara yang tidak digalakkan? Sebab dia berada di sebuah tempat majlis yang baik, dia memberikan kebaikan itu kepada orang lain, sementara kita mesti bersaing untuk mendapatkan kebaikan. Dalam hal ini yang duduk itu tidak mengapa, bila mana yang bangkit itu adalah dengan keridhaannya, tanpa dipaksa, tanpa disuruh, dan juga orang itu adalah melakukan perkara khilaful aula. Khilaful aula maknanya adalah melakukan perkara yang tidak digalakkan. Ini bila mana dengan ridhanya, tapi bila mana dipaksa, maka dalam hal ini adalah tidak. Walihada Sayyidina Abdullah bin Umar, kalau orang bangkit dia tak mau duduk. Pasal apa? Walaupun bagi dia tak mengapa, tapi dia bersifat wara', yakni tidak mahu. Ia kalau dia bangun dengan ridhanya. Kalau dia karena segan dengan aku, dia bangkit kemudian beri aku duduk bukan karena ridha ikhlas, tapi karena segan dengan aku, bukan karena keikhlasan daripada dia, maka aku sudah membuat perasaannya dan mengambil haknya untuk berada di tempat yang dia lebih berhak berbandingkan kepada aku. Yang kedua adalah al-ithar fil ghurab makruh atau khilaful aula. Mendahulukan orang lain dalam kebaikan adalah perkara yang tidak digalakkan. Mendahulukan orang lain dalam kebaikan adalah tidak
Digalakkan seperti orang berada pada saf yang pertama, ada orang datang lewat, maju-maju dalam, dia sudah ada saf pertama itu lebih baik daripada kedua, ganjarannya lebih besar daripada yang kedua, dia beri kepada orang lain. Peliknya kadang-kadang, silakan. Dia berada di saf yang kedua, saf yang pertama kosong, dia panggil saf yang ketiga itu suruh maju ke depan. Dia patut dia yang maju ke depan. Tapi entah ada apa dalam saf yang kedua dia tak nak maju tu, mungkin qad Allahu alam. Falhasil al-ithar fil ghurab makruh. Mendahulukan orang lain dalam kebaikan tidak digalakkan di dalam asy-syariah. Yang diperbolehkan adalah at-tafassuh. At-tafassuh walaupun majlis itu agak padat, kalau boleh direnggangkan dengan merapatkan satu dengan yang lain, memberikan laluan kepada orang yang mungkin datang lewat karena kedudukan orang itu, maka memberikan ruang tanpa membangunkan orang, perkara ini adalah digalakkan seperti mana dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Wahai orang-orang beriman, bila mana disuruh kepada kamu berilah ruang dalam majlis, maka berilah ruang, Allah akan bagi ruang kepada kamu. Ayat ini turun Nabi ketika sedang menyampaikan pengajiannya, lalu datang sahabat yang sahabat itu hadir dalam peperangan Badar, dan sahabat yang hadir dalam perang Badar mempunyai kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala dalam kemuliaannya berbandingkan yang tidak dalam perang Badar. Maka Nabi ketika melihat sahabat itu datang, memberitahukan kepada beberapa orang sahabat untuk memberi ruang. Bukan suruh bangun, tak, hanya bagi suruh rapatkan sikit. Maka dipanggil orang itu untuk suruh duduk di ruang tersebut. As-sahabah yang disuruh duduk merapat satu dengan yang lain, ada perasaan kecil hati. Dia datang lewat, duduklah ke belakang. Kenapa mesti dia nak maju ke hadapan, kita pun duduk sempit-sempit sikit. Perasaan itu ketika ada, turun firman Allah Subhanahu wa taala, ayat yang saya bacakan tadi, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wahai orang-orang beriman, bila mana disuruh kepada kamu berilah ruang dalam sebuah majlis, berilah ruang, Allah akan bagi ruang kepada kamu. Maka teguran itu ada kepada mereka yang tidak senang hati ketika disuruh oleh Nabi untuk memberi ruang. Ayat ini memberikan beberapa faedah. Yang pertama, Nabi tak suruh orang bangun. Yang kedua, Nabi suruh memberi ruang. Dalam hal ini, memberi ruang adalah perkara yang dibenarkan. Memberi ruang kepada orang yang diberi ruang, maka orang itu bila mana menuju kepada ruang yang disediakan, seperti mana juga dalam hadis ini, yang dia melalui ramai orang adalah tidak mengapa dengan syarat tidak mengganggu, tidak terlalu mengganggu, yakni boleh melalui celah-celah orang itu tanpa mengganggu, dengan syarat adanya ruang yang dia boleh duduk. Tapi kalau dah tahu penuh, dia daripada saf yang belakang datang lewat, nak pergi ke depan juga. Sementara dia tak tahu ada ruang tak ada ruang. Yang ini tidak diperbolehkan. Yang semua takhattir riqab. Takhattir riqab, orang yang melangkahi bahu orang lain ketika dalam sebuah majlis, dan ini hukumnya adalah makruh, khususnya bila mana salat Jumat, kalau datang lewat mereka melangkahi kepada orang untuk pergi ke saf yang berada di hadapan. Dalam hal ini baginda Rasulullah tidak membangunkan kepada sesiapa, hanya menyuruh kepada as-sahabah itu untuk memberikan ruang. Dan yang ketiga, Nabi mengajarkan kepada kita memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dimuliakan oleh Allah karena kedudukannya di sisi Allah, karena ketakwaannya kepada Allah, karena ilmunya, yang mana dalam ayat itu setelah Allah bercerita tentang as-sahabah supaya memberi ruang, penghujung ayat itu Allah beritahukan, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat darjat orang-orang beriman dan orang-orang berilmu di antara kamu. Kalau Allah mengangkat darjat orang berilmu, bukankah kita juga sebagai hamba mesti memuliakan kepada para ulama? Allah memuliakan kepada para ulama. Bagaimana manusia tidak mahu memuliakan kepada para ulama?
memuliakan kepada ulama karena ilmu yang ada pada ulama, dan itu adalah merupakan perkara yang mengangkat darjat seseorang di sisi Allah. Jangankan manusia, binatang punya ilmu diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang seekor anjing yang punya ilmu latihan untuk berburu. Dibezakan dengan anjing juga dan hayawan yang lain yang boleh berburu kalau tak belajar berburu. Ada anjing belajar masuk sekolah, ada sijil graduate daripada pandai untuk berburu. Dan anjing tak masuk pergi sekolah, tak ada guru yang mengajar kepada anjing itu untuk berburu. Anjing yang ada sijil berburu, kalau dia berburu hayawan, hayawannya halal dimakan walaupun hayawan yang diburu itu mati karena digigit oleh anjing tersebut. Anjing yang diburu, hayawan yang diburu oleh anjing yang tak belajar, yang tak masuk dilatih dalam latihan berburu, kalau dia berburu juga kepada mangsa, mangsanya mati karena digigit oleh anjing yang jahil itu yang tak belajar, maka hayawan itu menjadi bangkai, tak boleh dimakan. Apa yang membezakan hukum ini haram dengan halalnya? Ilmu. Kepada siapa? Anjing. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat. Mereka bertanya kepadamu, wahai Rasulullah Muhammad, apakah dihalalkan kepada mereka? Katakan, dihalalkan kepada kamu, yakni dari Allah Subhanahu wa taala dihalalkan kepada kamu at-thayyibat, makanan-makanan yang halal dan baik. Kemudian Allah terus bagi contoh, wa ma 'allamtum minal jawarihi, dan hayawan buruan daripada hayawan-hayawan yang kamu dah ajar untuk berburu. Wa ma 'allamtum, dan hayawan buruan daripada hayawan yang memburu kepadanya, yang sudah kamu ajarkan kepada hayawan itu untuk berburu. Minal jawarihi, daripada hayawan-hayawan yang boleh berburu. Apa saja hayawan yang boleh berburu? Anjing. Kemudian burung elang. Tahu pernah tengok Animal Planet itu? Macam mana itu burung elang kalau berburu arnab. Apalagi apa saja hayawan yang al-jawarih, yang mempunyai cengkraman yang kuat untuk berburu. Kalau ada harimau yang dilatih untuk berburu, wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, yang kamu ajarkan kepada hewan-hewan pemburu itu ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu. Ilmu buruan pun kepada hayawan Allah ajarkan kepada manusia untuk mengajar kepada binatang. Datangnya daripada Allah itu ilmu mulia daripada Allah, walaupun berburu diajarkan kepada hayawan. Itu hewan bukan mulia karena hewannya, tapi karena ilmu yang ada pada hewan datang daripada Allah yang maha berilmu subhanahu wa ta'ala. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaikum. Makanlah daripada daging buruan hewan yang kamu hantarkan untuk berburu, anjing tadi itu ataupun sejenisnya. Wadhkuru smallahi 'alaih, dan ketika kamu menghantarkan anjing itu, sebutlah nama Allah. Bismillah, sebutlah nama Allah Subhanahu wa taala. Ketika menghantarkan anjing itu, tangkap kepada hayawan itu, rusa kah, apa saja hayawan yang halal, kalau dibawa sampai kepada tuan empunya anjing itu, didapati hayawan itu masih hidup, disembelih. Kalau didapati sudah mati, dibersihkan tempat gigitan daripada anjing tersebut karena sudah bercampur dengan najisnya, selebihnya halal. Hewan yang sama juga tapi tak masuk madrasah, tak masuk sekolah, dihantarkan sama-sama berburu, buat sama benda dengan anjing yang belajar tadi. Anjing yang tak belajar, hayawan burunya menjadi haram. Pasal apa? Pasal hayawan yang kedua yang tak belajar, dia berburu tanpa ilmu, dan dia mungkin ketika bawa itu hayawan buruannya kepada tuannya, bukan dengan dasar dia tahu, tapi karena memang mungkin tak ada nafsu nak makan. Tapi anjing yang sudah dilatih, dia bawa itu karena memang dia dilatih untuk berburu, dan hanya dibawa buruan itu kepada orang yang menghantarnya. Bezanya yang satu berilmu, satu tak berilmu. Ini anjing, hayawan, diangkat, dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Dikisahkan bukan hanya kisah itu hayawan saja, ilmu yang Allah bagi kepada hayawan.
ilmunya Allah diajarkan kepada haiwan. Kalau ini haiwan diceritakan oleh Allah, diangkat kedudukan ilmunya yang ada pada haiwan, apatah lagi ilmu para ulama. Ini ilmu berburu saja. Bagaimana dengan ilmunya para ulama? Faham dong? Walihada Allah mengangkat darjat orang-orang yang berilmu. Idan bahagian daripada adabul majlis adalah perkara yang saya sebutkan sebentar tadi, yakni tidak membangunkan orang lain, memberi ruang silahkan, dan orang itu bila mana datang lewat mendatangi kepada ruang yang kosong. Kalau memang ada ruang kosong, macam ruang ini di kosong nih, ada depan saya. Orang datang pergi, kalau memang ada ruang kosong, maka perkara itu walaupun melintasi beberapa orang menuju ke tempat tersebut, maka perkara itu tidak menyalahi kepada adab, sebab memang ada tempat kosong dan dia nakkan perkara yang begitu berharga di tempat yang kosong tersebut. Dan ini adalah teguran kepada yang datang awal supaya tidak mengosongkan tempat yang berada di hadapan. Hada berkenaan dengan beberapa perkara yang berkaitan dengan adab dalam majlis ilmu. Faham dong? Yakni kemudian dalam hadis yang lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama fi majlisihi thumma raja'a fa huwa ahqqu bihi." Barang siapa yang dia bangkit daripada majlisnya, pergi ke luar sekejap, kemudian nak patah balik. Tempatnya tadi awalnya dia duduk sana. Kemudian dia pergi ke belakang. Kalau tujuan pergi ke belakang itu, maaf cakap, nak pergi bilik air ke, nak meludah ke, atau ada hajat yang mustahak dia kena pergi, maka tempat yang dia duduk itu, dia masih berhak untuk kembali di tempat yang sama, orang lain tak boleh duduk. Baik dia letakkan serbannya ke, dia letakkan sejadahnya ke, atau tidak. Contohnya dia pesan, aku nak pergi ke bilik air sekejap, tolong jaga tempat aku punya ini. Dalam hal ini diperbolehkan. Dia masih berhak lagi untuk duduk di tempatnya yang sama. Tidak boleh pula orang ini rumah Allah, bukan rumah dia, aku nak duduk di tempat yang kosong. Tak boleh. Kalau dia duduk datang awal dan pergi, benda yang akan jadi nak meludah ke, nak pergi bilik air, memang tak boleh nak ditahan pula. Tapi dia datang awal untuk duduk di sofa yang pertama. Kalau dia pergi keluar karena hajat yang mustahak, maka dia masih berhak kepada tempat yang dia datang lebih awal tadi. Dan dalam hal ini yang pertama kata baginda Rasulullah, melihat satu ruang kosong, dia pun datang kepada ruang yang kosong tersebut. Ini menunjukkan bagaimana sepatutnya orang yang mencari ilmu itu mesti punya rasa haus, punya rasa seakan-akan dia yang amat memerlukan kepada ilmu tersebut, sehingga dia nak mendekati kepada tempatnya itu ilmu. Yani dia datang terus, awa ilallah, datang kepada Allah, maka Allah pun datang kepada dia. Maksudnya datang kepada Allah, datang ke tempat yang Allah beri kebaikan, datang ke tempat yang Allah berikan rahmat, maka dia mendapat rahmat dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun dimaksudkan dalam hadis itu dia datang kepada Rasulullah, dia datang ke saf yang dekat dengan Rasulullah sebab ada tempat yang kosong, tapi digambarkan oleh Nabi datang kepada Allah. Dia datang kepada siapa? Dia datang kepada majelis ilmu. Dia datang kepada Rasulullah. Dia ingin dengar Rasulullah cakap. Tapi Nabi beritahu dia datang kepada Allah. Kenapa? Sebab dalam majlis itu kebaikan datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu yang disampaikan datang juga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang datang ke tempat itu hakikatnya dia datang kepada Allah, maka hanya Allah yang boleh layan kepada dia. Hanya Allah yang boleh layan kepada dia. Ini menunjukkan bagaimana sepatutnya adab orang kepada ilmu. Jangan sekali-kali memperkecil itu ilmu. Ustaz itu je yang cakap, itu je dia cakap. Orang yang seperti ini memperkecil ilmu. Tidak sedar kalau dia itu melakukan perkara yang bercanggah dengan adab kepada ilmu dan orang yang berilmu. Adab kepada ilmu tidak boleh seseorang untuk mengatakan kepada orang itu je dia cakap. Innamal a'mal binniyat aja hari-hari.
Orang yang sentiasa memberikan penilaian ilmu dengan sebenarnya itu adalah ilmu, ilmu itu mempunyai yang tersurat dan yang tersirat. Yang tersurat satu, innamal a'mal binniyat. Yang tersirat, pemahaman yang Allah akan bagi kepada orang tersebut yang tak seorang pun mampu mengawal pemahaman yang akan dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, dahulu para masyayikh bila mana mengajarkan kepada anak muridnya tentang masalah ilmu yang disampaikan oleh seorang yang berilmu dan ilmunya disampaikan berulang-ulang, mereka akan menganggap macam pertama kali dengar. Kalaupun tidak, maka dia tak akan komentar karena khawatir diharamkan daripada keberkatan ilmu tersebut. Syekh Abdul Qadir Jailani ketika berkhutbah, pembicaranya simpel, tapi kesannya kepada orang yang mendengar itu luar biasa. Macam pisau yang tajam, menyentuh hati dan perasaan mereka. Gal satu hari dia beritahu, semalam aku bermimpi ada seekor kucing mencuri ikan. Satu majelis menangis semua pasal kisah kucing mencuri ikan. Apa yang ada pada kucing mencuri ikan? Ayatnya kucing curi ikan. Apa yang pelik? Kita tak merasa pelik. Allah bagi pemahaman kepada jamaah yang hadir itu, yang satu merasa curi dosa orang lain dengan mengumpat, yang satu dia ambil harta orang lain, dia zalim kepada orang lain, yang satu dia ganggu orang lain seakan-akan dia ambil dosa orang. Macam-macam pemahaman yang ada pada jamaah. Siapa yang melahirkan pemahaman kepada para jamaah? Waktu Syekh Abdul Qadir Jailani bercakap, sampai mereka menangis, Allah Subhanahu wa taala. Ilmu itu ada yang tersurat dan ada yang tersirat. Yang tersirat itu tak boleh dibatasi dengan apa yang tersurat. Oleh karena demikian, seseorang itu di dalam adab majelis ilmu adalah menghormati kepada ilmu yang disampaikan. Faham dong? Ada berkenaan dengan masalah yang pertama, dia datang kepada kepada Allah, maka Allah datang kepada dia. Yang kedua, apa tujuan orang itu datang kepada terus ke depan, macam dia tergesa-gesa nak sampai pergi ke hadapan? Adalah pentingnya seseorang itu untuk tidak jauh daripada yang menyampaikan ilmu supaya clear pendengaran yang disampaikan. Ilmu yang disampaikan. Zaman kita sekarang jauh lebih mudah dah, dengan mikrofonnya, duduk kat luar pun juga boleh dengar. Akan tetapi berkat dekat itu kena mesti ada juga. Kata Luqman Al-Hakim mengatakan, ya bunayya jalisul ulama wa zahimhum birukbataik. Wahai anakku, duduklah kau dengan para ulama, rapatkan lututmu dengan lutut mereka. Simbol agar supaya dekat dengan para ulama, tujuannya adalah supaya boleh dengar dengan clear dan melihat kepada wajah ulama. Yang menyampaikan ilmu adalah keberkatan lebih didapat kepadanya berbandingkan yang jauh daripada duduknya daripada para ulama. Yang kedua, kata baginda Rasulullah, datang juga kemudian dia malu. Apa maknanya malu? Yang kedua datang, malu nak mencari ruang yang kosong atau malu nak melangkahi orang. Maka dia duduk di belakang. Kata baginda Rasulullah, dia malu kepada Allah, Allah pun malu kepada dia. Dalam riwayat yang lain diberitahukan, orang yang kedua itu malu kepada Allah. Apa maknanya malu kepada Allah SWT? Maknanya yang kedua, ini makna yang kedua. Tadi malu nak melangkahi orang. Makna yang kedua, malu, dia tengok majlis ilmu, kemudian dia, aku kalau pergi nanti orang kata aku pergi, baik aku tak pergi, aku duduk saja. Malu untuk dikatakan meninggalkan majlis ilmu. Dia segan nak meninggalkan majlis ilmu, duduk ke belakang sana. Apa pasal duduk ke belakang situ? Adalah tujuannya segan nak tinggalkan itu majlis ilmu. Maka Allah pun malu kepada dia. Apa maknanya Allah malu kepada dia? Dia masih dapat kebaikan, tapi kebaikan yang dia dapat tak sama dengan kebaikan orang yang pertama tadi datang karena memang mencari haus kepada ilmu. Lalu bagaimana dengan orang yang datang daripada jauh, daripada rumahnya untuk mencari ilmu,
tapi dia datang lewat. Tak ada ruang yang kosong di hadapan. Dia nak cari depan kosong, tak ada pun juga. Terpaksa dia duduk belakang situ. Dalam keadaan dirinya itu memang datang khas untuk mencari ilmu. Yang duduk yang tadi itu sama dengan yang duduk di hadapan. Hanya bezanya beza tempat sahaja. Apa samanya? Samanya karena dia datang untuk mencari ilmu tadi. Niatnya itu yang dinilai pertama. Orang yang pertama dalam hadis ini datang ke hadapan Rasulullah karena nak dengar ilmu. Dan kebetulan ada ruang. Yang nak dapatkan ilmu, tak mendapat ruang, sama ganjarannya dengan yang datang yang pertama tadi adalah datang ke majelis ilmu, nakkan ilmu dan dapatkan ruang yang ada di dalam, itu yang dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kedua tadi, malu tengok majelis ilmu, nak tinggalkan itu majelis, segan orang kata dia tinggalkan, maka dia duduk belakang karena segan, Allah pun segan dengan dia. Orang yang Allah segan kepadanya tidak dihukum oleh Allah, artinya tetap dapat kebaikan, tapi kurang daripada kebaikan yang didapat oleh orang yang pertama. Hadis yang kedua berkenaan dengan orang yang malu ini adalah peringatan kepada orang untuk tidak biasa memandang rendah kepada majlis ilmu. Apatah lagi termasuk daripada golongan yang ketiga, meninggalkan majlis ilmu tanpa ada uzur yang dibenarkan. Justru sebab meninggalkannya karena memandang rendah kepada majlis ilmu. Adapun yang ketiga, kata baginda Rasulullah, datang ke majlis ilmu, kemudian dia berpaling, Allah pun berpaling daripada dia. Yani dia tidak hadir majlis ilmu tersebut. Berpaling, dia tengok ada majlis ilmu ditinggalkan. Dia berpaling, Allah pun berpaling daripada dia. Adakah bermakna setiap orang yang dia tidak menghadiri majlis ilmu, setelah dia melihat ada majlis ilmu, dia pergi juga, bermakna Allah Subhanahu wa taala berpaling daripada dia? Tidak. Yang dimaksudkan Allah berpaling daripadanya bila mana orang itu berpaling daripada majlis ilmu tanpa uzur dan menganggap hina dan rendah majlis itu. Itu yang Allah berpaling kepada dia. Tapi orang yang dia pergi, walaupun majlis ilmu sedang berjalan, walaupun tengah-tengah sedang berjalan, terkadang pun di tengah-tengah majlis ilmu itu orang pergi juga. Bila mana perginya orang itu sebab uzur, ada telefon miss call emergency, dia kena pergi. Hal-hal yang mungkin darurah, dia kena mesti bangkit juga. Ini tidak termasuk daripada yang Allah berpaling daripada dia. Tapi kalau dia mengatakan, apalah merepek dia cakap itu. Bila mana ada pandangan merendahkan kepada majlis ilmu dan dia berpaling karena merendahkan kepada majlis ilmu, Allah berpaling kepada dia. Dan dalam hal ini hendaklah seseorang itu bila mana berada dalam majlis-majlis ilmu dan majlis itu majlis baik, maka hendaklah berusaha untuk tidak meninggalkan kecuali bila mana ada sebab munasabah, keuzuran yang munasabah. Kalaupun dia tak boleh terus duduk karena majlis itu terlalu lama, jangan merendahkan kepada majlis ilmu tersebut ataupun berpaling karena menghina kepada majlis itu, yang mungkin saja Allah berpaling daripada orang itu. Yang dilarang itu, yang menjadi sebab Allah berpaling daripada dia, bila mana merendahkan, menghina kepada majlis ilmu. Ini adalah 3 perkara yang diberikan perumpamaan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faedah yang perlu kita ambil di sini juga adalah Nabi menjadikan atau memuji golongan yang berbuat baik. Nabi memuji golongan orang yang berbuat baik. Apa tujuannya? Untuk menjadi contoh kepada yang lain. Tapi di sini Nabi bijak. Nabi tidak menyebutkan nama siapa yang dipuji, Nabi tidak menyebutkan nama siapa yang malu, dan Nabi tidak menyebutkan nama siapa yang berpaling. Karena intinya bukan nama, intinya kepada perbuatan orang yang berbuat itu, yang datang, yang malu dan yang berpaling, supaya kita mencontohi kepada yang pertama. Kalaupun juga tidak, hendaklah seperti yang kedua. Kalau tidak, jangan seperti yang menjadi yang ketiga. Maka dengan demikian seseorang dibenarkan memuji kepada golongan tertentu demi tujuan agar supaya menjadi contoh kepada yang lain tanpa menyebutkan nama, karena khawatir kalau dipuji dengan namanya tersanjung besar kepala, dan ini tidak boleh menjadikan riak
Dan kalau menyebutkan orang yang hina tadi ataupun orang yang berpaling tadi disebutkan namanya, mungkin ini mengaibkan kepada orang tersebut, karena berharap agar supaya orang yang berbuat salah tadi bila mana paham dengan teguran Nabi, mungkin dia sedar, mungkin dia akan bertaubat, mungkin dia tak akan buat balik, dan teguran itu bukan untuk dia sahaja tetapi adalah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gerak. قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم رب مبلغ أوعى من سامع. Bab kelima, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa jadi seorang yang menerima ilmu secara tidak langsung mengetahui lebih baik daripada orang yang menerimanya secara langsung. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qa'ada alaihi salam ala ba'irihi wa amsaka insanan bi khitamihi aw bi dimamihi ثم قال أي يوم هذا فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه سوى اسمه قال أليس يوم النحر قلنا بلى قال فأي شهر هذا فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه فقال أليس بذي الحجة قلنا بلى قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ليبلغ الشاهد الغائب فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. Diriwayatkan dari Abu Bakar, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tengah mengendarai seekor unta dan seorang memegang tali kekangnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Hari apa sekarang?" Kami berdiam diri, berfikir bahawa mungkin ia memberi nama lain untuk hari itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bukankah ini hari Nahar, hari kurban?" Kami menjawab, "Ya." Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Bulan apa sekarang?" Kembali kami berdiam diri, berfikir barangkali ia memberi nama lain untuk bulan itu. "Bukankah ini bulan Dzulhijjah?" Kami menjawab, "Ya." Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sungguh darah, harta dan kehormatanmu saling mensucikan satu sama lain sesama muslim. Sebagaimana kesucian hari ini, bulan ini dan bertemu ini yang Makkah adalah tugas yang hadir hari ini untuk memberitahukannya kepada orang-orang yang tidak hadir hari ini. Sebab mereka yang tidak hadir barangkali lebih baik pemahamannya daripada mereka yang hadir hari ini." Allah. Peristiwa ini terjadi pada tahun ke-10 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melakukan Hajjatul Wada', haji al-wada', haji yang terakhir. Di padang Arafah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menaiki ontanya dan menyampaikan khutbah. Dan khutbah itu disampaikan ketika Nabi berada di atas di atas ontanya. Dan salah seorang sahabat memegang kepada tali onta Nabi itu. Tujuannya agar supaya onta itu tidak bergerak, maka dipegang kendalinya untuk onta itu tenang. Dan baginda Rasulullah berada di atas onta menyampaikan khutbahnya. Dalam penyampaian ini, baginda berada di atas onta agar supaya dinampak oleh seluruh para sahabat. Dan ini menjadi satu isyarat perlunya orang yang menyampaikan itu mesti berada di tempat yang tinggi. Baik itu mimbar ataupun kursi ataupun tempat yang orang boleh nampak. Ini bila mana ramai sangat. Kalau duduk bawah tak nampak, maka perlu duduk berada di atas, tujuannya agar supaya suara itu boleh sampai. Maka Nabi berada di atas ontanya agar supaya dinampak oleh semua sahabat, dan sahabat yang jumlahnya amat ramai ribuan ketika itu agar supaya melihat kepada penyampaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang memegang kendali onta tersebut adalah dikatakan Bilal ibn Rabah. Yang memegang kendali onta dikatakan juga dalam riwayat yang lain Abu Bakar sendiri yang memegang. Kemudian Nabi bertanya, "Hari ini hari apa?" Maka mereka menjawab diam dan tidak menjawab, kerana sebagaimana dalam kelas yang lalu saya katakan, baginda ingin
menarik perhatian para sahabat dengan bertanya soalan yang jawabannya amat jelas. Hari ini hari apa? Bulan ini bulan apa? Negeri ini negeri apa? Semua jawabannya sudah dikenal pasti. Maka oleh kerana bertanya soalan yang jawabannya sudah memang diketahui, disangka oleh para sahabat Nabi ingin memberitahukan jawaban selain daripada apa yang mereka fahami. Maka dijawab sama oleh baginda Rasulullah, bukankah hari ini adalah hari An-Nahr, yakni hari raya Idul Adha? Mereka menjawab, ya. Bulan apa ini? Mereka pun diam. Sehingga kami menyangka Nabi akan menyebut selain daripada nama bulan Dhul Hijjah. Nabi bertanya, bukankah bulan Dhul Hijjah? Mereka kata, betul. Kemudian dalam riwayat yang lain, negeri apa ini? Bukankah negeri yang haram? Mereka menjawab, ya. Lalu baginda beritahukan, sesungguhnya darah-darah kamu, yakni kehidupan kamu, harta kamu, kehormatan kamu adalah haram untuk dinodai satu kepada yang lain. Dalam Sahih Bukhari, baginda Rasulullah SAW bersabda, pertama yang akan dipertanggungjawabkan antara hamba dengan Allah nanti di hari kiamat, masalah darah, yakni masalah nyawa orang. Pertama, sebelum ditanya soalan yang lain, pertama akan ditanya masalah pembunuhan. Yang bunuh orang dewasa, yang bunuh kafir, yang bunuh musyrik, yang bunuh tanpa dengan sebab yang benar, apatah lagi bunuh orang Islam, apatah lagi bunuh bayi yang tak berdosa. Ini pertama yang akan diberdirikan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Awal yang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah ad-dima, tentang ad-dima, tentang darah. Walaupun membunuh kepada orang bukan Islam, bukan dengan sebab yang dibenarkan. Faham tu? Maka baginda Rasulullah mengatakan darah pertama, kemudian harta, kemudian marwah. Dan ini adalah 3 perkara yang termasuk dalam maqasid asy-syariah yang 5 perkara suci terlindungi dalam syariah. Yang pertama adalah agama, yang kedua adalah darah atau marwah, nyawa, yang ketiga adalah akal, yang keempat adalah harta, yang kelima adalah tentang marwah. Maka 5 perkara ini bagian daripada maqasidus syariah. 3 disampaikan oleh Rasulullah SAW dalam Hajjatul Wada'. Darah, kemudian apalagi harta, kemudian marwah. Al-a'rad, marwah itu adalah tempat kemuliaan pada seseorang yang kalau dinodai akan terasa hina orang itu, baik dirinya atau keturunannya. Orang yang dia mencaci, memaki keturunan orang lain, dia menodai marwah orang itu. Walaupun yang dimaki keturunannya. Walaupun yang dimaki keturunannya. Orang terkadang lupa dan tidak mengambil berat tentang kata-kata bila mana berlaku perselisihan dengan orang lain. Entah karena hon kereta, atau kerana dia berada di laluan laju tapi dia slow punya jalan, orang pun marah dengan dia, yang sampai pergi ke tepi nak bergaduh, terkadang keluar kata-kata yang dia tidak memperhitungkan kalau kata-kata itu adalah membawa padah yang berat kepada orang itu. Apakah kata-kata itu? Terkadang mengatakan maaf cakap haram jadah atau anak haram jadah, ataupun anak haram, ataupun yakni kata-kata yang menodai marwah orang lain. Kata-kata anak haram ini adalah sudah mentuhmah bapaknya, mentuhmah maknya, dan juga mentuhmah kepada marwah orang ini. Ini namanya qadhaf. Orang ini kena disebat 80 kali. Kalau dia mengatakan demikian dalam hukum syarak, kena sebat ini orang. Sebab dia menuduh berzina kepada orang tanpa dengan dasar bukti. Bukankah kata-kata ini adalah menuduh salah seorang daripada mak bapaknya berzina dengan mengatakan anak haram? Berapa ramai daripada orang yang dia peka dengan kata-kata ini, dan banyak kata-kata yang dikeluarkan kadang-kadang dalam komen, dia punya komen senang nak bercakap. Dan ini perkara yang menyentuh kepada marwah orang lain. Haram, kata baginda Rasulullah. Macam mana haramnya hari ini, negeri ini, bulan ini dan negeri ini, kata baginda Rasulullah SAW. Dan dalam hal ini pentingnya seseorang mengambil kira tentang
maqasid syariah, khususnya yang 3 disebutkan oleh Rasulullah, nyawa, harta dan juga marwah. Kemudian apa yang menjadi tajuk pembahasan adalah Nabi setelah berkhutbah, Nabi bagi tahu liyuballighash syahidu minkumul ghaib. Yang hadir di sini bersama dengan aku hendaklah menyampaikan kepada yang tidak hadir. Di sini amanatul balagh. Ada amanah yang dibebankan oleh Rasulullah kepada para sahabat, namanya amanah itu amanah menyampaikan. Sebab Nabi bagi tahu sampaikan kepada yang tidak hadir. Perintah ini kepada para sahabat dilakukan setelah Nabi wafat. Ramai daripada para sahabat yang berhijrah daripada Madinah untuk menyampaikan apa yang telah didengar oleh mereka daripada Rasulullah. Sehingga sekian puluh ribu para sahabat yang berada di zaman Rasulullah ketika Nabi wafat, bahkan mencecah 100 ribu, yang dikebumikan di Madinah setelah wafatnya Rasulullah adalah hanya sedikit sahaja. Kemana yang lain pergi? Pergi merata dunia untuk menyampaikan ini. Message Rasulullah, hendaklah kamu menyampaikan kepada yang tidak hadir. Mereka pergi jauh situ nak menyampaikan. Di sini adalah kewajiban orang menyampaikan ilmu kepada orang lain, dan tidak disyaratkan di dalam menyampaikan ilmu tersebut dia menjadi orang yang pandai baru dia layak menyampaikan. Tidak. Tetapi pentingnya di dalam menyampaikan itu apa yang didengar oleh telinga sahabat itu macam tu disampaikan. Dia paham, dia tak paham, tak kisah. Yang penting tepat apa yang disampaikan sesuai dengan apa yang didengar. Kenapa? Farubba muballighin au amin sami, atau fa inna syahida asa an yuballigha man huwa au alahu minhu. Terkadang yang menyampaikan itu atau terkadang mereka yang disampaikan itu lebih memahami daripada yang menyampaikan. Yang disampaikan terkadang boleh lebih paham berbandingkan yang menyampaikan. Tapi yang menyampaikan tu sebiji macam mana dia dengar, sebiji itu dia sampaikan. Pemahamannya Allah yang bagi. Mungkin si orang yang mendengar itu, dia dengarnya dengar macam tu, paham macam tu sikit, tapi yang disampaikan punya pemahaman luas. Pemahaman ini tidak boleh dibatasi kepada seorang. As-sahabat sendiri berbeza di dalam memahami kata-kata Rasulullah SAW. Nabi pernah berkhutbah. Dalam khutbahnya Nabi bagi tahu ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. yakni untuk hidup atau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. As-sahabat semuanya diam. Yang menangis seorang saja, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nabi bercerita ada seorang hamba diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup lama di dunia ataupun dipanggil oleh Allah, hamba itu pilih untuk berjumpa dengan Allah. As-sahabat semuanya biasa saja. Yang menangis seorang saja Sayyidina Abu Bakar, karena yang paham kata-kata Nabi Sayyidina Abu Bakar, walaupun dengarnya semua sama. Apa yang mereka dengar? Dengar Nabi cerita Allah bagi pilihan kepada hamba hidup atau mati, yakni kembali kepada Allah. Hamba itu pilih mati. Sayyidina Abu Bakar paham yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sahabat tak faham sebagian besar yang lain. Yang faham Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata baginda memberikan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar untuk diam. As-sahabat pun pening kepala, apa pasal Sayyidina Abu Bakar menangis? Baru setelah diberitahukan kalau pilihan itu adalah daripada Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana aku tak sedih berpisah dengan orang yang aku kasihi? Sebab dia memilih untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Sayyidina Umar bertanya kepada para sahabat, apa yang kamu paham tentang firman Allah, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Satu berkata, ya, ini adalah satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah dengan kemenangan dan tersebarnya agama Islam, maka kita wajib bersyukur kepada Allah dengan memuji kepada Allah serta memohon ampun. Sahabat cakap macam tu. Satu lagi cakap lebih kurang hampir sama.
Kata Sayyidina Umar bertanya kepada Abdullah bin Abbas, "Wahai Ibnu Abbas, apa yang kamu paham tentang ayat ini?" Kata Abdullah bin Abbas mengatakan, ayat ini takziah daripada Allah kepada kita. Idza jaa nasrullah, bila datang pertolongan Allah dan dibebaskan kota Mekah, dan orang-orang masuk kepada agama Islam secara berbondong-bondong, maka memujilah kepada Allah, dengan bertasbihlah dan memujilah kepada Allah, dan bertaubatlah kepadanya, sesungguhnya Allah Maha menerima taubat. Kata Abdullah bin Abbas, ini adalah takziah disebabkan oleh kerana ayat ini turun di Mina. Kemudian ini pemberitahuan kalau kemenangan Islam sudah dicapai, orang pun sudah memeluk kepada agama Islam ramai, artinya Islam sudah kuat, strong, maka sudahlah selesai tugasan Rasulullah. Kalau tugasan Rasulullah selesai, maka Rasulullah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini mukaddimah takziah daripada Allah Subhanahu wa taala akan dekatnya ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar, sebiji apa yang kau paham macam kau paham. Sahabat yang lain punya pemahaman yang berbeza. Dan pemahaman ini Allah punya kuasa. Allah bagi kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah pemahaman. Fafahamnaha Sulaiman. Allah bagi kepada Sulaiman al-faham, yakni pemahaman. Oleh sebab itu kita perlu minta kepada Allah pemahaman. Sebab pemahaman itu amat berharga. Doa yang Nabi, nanti kita akan dengarkan bagaimana doa Nabi kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nabi minta Allah bagi Ibnu Abbas paham. Sebab pemahaman itu akan diperbaharui, sentiasa update. Walaupun yang dibaca itu sama ayatnya, itu surat Al-Fatihah, daripada turun zaman Rasulullah sampai sekarang macam tu juga. Tak kurang barisnya, cara bacanya, hurufnya tak kurang. Macam tu 14 abad yang lalu juga. Tapi orang duk sibuk sekarang mengkaji tentang surat Al-Fatihah. Ditafsirkan daripada sudut bahasanya, tafsirkan daripada sudut sainsnya, ditafsirkan daripada sudut hadisnya, pelbagai macam penafsiran. Berapa penafsiran yang ada pada surat Al-Fatihah kalau nak dihimpunkan semua? Masing-masing mengungkapkan mengikut pemahaman yang Allah bagi kepada dia. Idzan dalam hal ini berkaitan dengan masalah pemahaman itu adalah satu, terkadang orang yang disampaikan lebih memahami daripada yang menyampaikan. Yang penting yang menyampaikan itu menyampaikan sebiji macam mana dia dengar. Maka pemahaman terkadang kepada yang mendengar lebih memahami daripada yang menyampaikan. Gerak. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتحولهم بالموعظة والعلم كي لا ينفروا. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih waktu yang tepat untuk berkhutbah sehingga orang-orang tidak pergi atau bosan. An Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataqawwaluna bil mau'izati fil ayyami karahiyat as-samati alaina. كراهية السامة علينا كراهية سآمة علينا. Diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih waktu yang tepat untuk berkhutbah sehingga kami tidak merasa bosan. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengganggu kami dengan melibatkan kami dalam pembicaraan agama dan ilmu pengetahuan terus-menerus sepanjang waktu. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ingatkanlah orang-orang dalam masalah-masalah agama dan janganlah membuatnya menjadi sukar bagi mereka, dan berilah mereka khabar gembira dan janganlah membuat mereka melarikan diri. Mikrofon. Berkaitan dengan masalah hadis yang ke-62 daripada Abdullah ibn Mas'ud, dikatakan di sini bahwasanya baginda Rasulullah bila mana menyampaikan mau'izah, maka disampaikan mau'izah itu dengan sederhana dan tidak panjang, serta dibuat simple.
Apa tujuannya? Agar supaya orang yang dengar itu tidak boring, tidak bosan. Hadis ini mengisyaratkan tentang mengelakkan daripada membosankan orang ketika hadir dalam majelis ilmu. Ini pun juga macam mana dalam contoh yang saya katakan tadi, terkadang orang dah duduk lama dalam majelis itu, yang bercakap tak habis-habis berhenti bercakap. Dia pun awalnya semangat nak cari ilmu, tapi karena terlalu lama akhirnya tumpah hilang dia punya apa yang dia didapat sebelumnya. Baginda Rasulullah SAW bila mana menyampaikan adalah dengan sederhana, yakni tidak dalam khutbahnya tidak panjang, dan juga fokus kepada tertumpu di dalam menyampaikan nasihat dan juga tausiahnya. Tujuannya adalah mengelak daripada kebosanan daripada sahabat Nabi SAW, dan ini bahagian daripada tip untuk menyampaikan adalah tidak terlalu panjang. Dan yang ke hadis yang berikutnya adalah bercerita tentang tahapan orang mengajar, mesti mulai daripada yang paling mudah di dalam mengajar, bertahap, yakni jangan berikan yang susah. Walihada baginda Rasulullah SAW bila mana ditanya oleh seorang badui, ya Rasulullah, apa yang Allah wajibkan kepada saya? Kata baginda Rasulullah SAW, 5 waktu. Simple. Dia tanya, ada lain itu? Tidak ada, kecuali kalau kamu nak bersolat sunnah. Apalagi yang wajib wahai Rasulullah? Nabi kata puasa Ramadan, selama 1 bulan penuh. Ada lagi yang wajib selain daripada puasa? Adakah selain Ramadan wajib untuk berpuasa? Nabi kata tidak, kecuali kamu nak berbuat puasa sunnah. Apa yang lagi diwajibkan kepada aku dari Allah? Zakat. Ambil daripada yang kaya, diberikan kepada yang miskin. Ada yang lain itu? Tidak ada, kecuali kalau kamu nak menambahkan dengan yang sunnah, yakni sedekah biasa. Cara Nabi memberikan jawaban step by step. Tapi kalau Nabi, apa yang diwajibkan oleh Allah kepada aku? Puasa, zakat, haji, solat sunnah, solat wajib. Banyak sangat orang tak buat nanti akhirnya. Yakni step by step. Dan soalan itu, jawaban mengikut kepada orang yang bertanya. Orang yang menjawab itu karena mesti bijak dalam menjawab soalan. Tengok orang bertanya. Kalau Abdullah bin Abbas ditanya, ya Ibn Abbas, apa hukum orang mencium kepada istrinya tengah hari bulan Ramadan? Katanya boleh, yakni tidak membatalkan puasa. Pergi, orang lain datang, apa hukum orang mencium istrinya tengah hari Ramadan? Tak boleh, boleh menjadi batal puasanya. Soalannya sama, jawabannya berbeza. Kata pengawal orang yang ada di sebelah Abdullah bin Abbas, macam mana soalan sama, jawaban berbeza? Yang pertama bertanya, dia sudah tua, maka dia jauh untuk tergelincir kepada perkara yang boleh membatalkan kepada puasa. Yang kedua bertanya, masih muda, maka khawatir tergelincir kepada perkara yang boleh membatalkan kepada puasa. Saddud dzari'ah, menutup perkara yang berbahaya berlaku, dijawab dengan jawaban untuk mengelak daripada tergelincir kepada perkara yang dilarang dalam berpuasa. Wahakada, baginda Rasulullah bersabda, yassiru, yakni bila mana nak mengajar, guru nak mengajar, mula daripada yang mudah. Jangan dalam majlis-majlis umum dia nak bercakap tentang masalah tentang alamul malakut, yang bercerita tentang alamul ghaib. Tahu alamul malakut? Yakni bercerita tentang ilmu yang tinggi. Ini orang sekolah rendah diajarkan ilmu dekat university. Mana boleh tangkap ini orang dekat sekolah rendah? Kena mesti khatibun nas ala qadri uqulihim. Ajarlah orang itu sesuai dengan daya tangkapan otak orang itu. Tapi jangan mengajar kepada orang tentang penyampaian atau ilmu yang mereka tidak boleh memahaminya. Wabashiru. Kemudian yang kedua, basyiru, berita-berita gembira. Yakni nak menyampaikan itu, jangan bagi tahu kepada mereka yang baru nak jinak-jinak dengan Islam, dibagi tahu khamar haram, berzina haram, kemudian apa lagi? Riba haram. Kemudian tak tutup aurat haram. Yang haram-haram saja diceritakan. Ini orang baru nak terpikat dengan Islam. Kasih sejuk hatinya dulu, bagi dia suka kepada al-Islam. Basyiru, berikan berita gembira, jangan bikin takut dulu kepada orang.
Sehingga sebagian orang ketika memeluk kepada agama Islam, pertama yang diberitahukan lekhitan. Salatnya belum diajarkan. Ya macam mana dia nak salat? Ini dia ada najis di dalamnya. Tak punya uslub, cara untuk menawan hati orang lain. Ini pentingnya seseorang dalam berdakwah dan mengajar. Basyiru, beri berita gembira bagi benda yang dia suka dulu. Lepas tu baru bagi perkara-perkara yang diharamkan. Karena kalau dah suka, dia akan dengar cakap. Tapi kalau dah bertamu dia tak suka, lagi tak dengar cakap. Oleh hadza pentingnya seseorang untuk mengambil langkah dalam mengajar ilmu itu daripada yang mudah dan tidak yang susah, daripada yang menggembirakan dan tidak menyebabkan orang itu lari daripada agama. Allah Ta'ala alam bisawab.